Hi, welcome back to my channel Live in Borneo. So hari ni kita akan meneroka budaya dan tradisional orang asli Malaysia. So kami akan mengambil perjalanan melalui pelbagai suku adat unik mereka dan cerita-cerita, cerita-cerita yang membantu tulang belakang budaya yang bersemangat ini daripada pakaian tradisional mereka dan artifak kepada muzik dan masakan. Kami akan dedahkanlah keindahan dan pelbagaian rakyat Malaysia. So haraplah dalam perjalanan vlog ini akan memberi inspirasi kepada semualah anda semua untuk mengetahui lebih lanjut mengenai budaya menarik orang asli Malaysia ni. So bersama-samalah kita akan meneroka pelbagai cara di mana komuniti ini telah membentuk sejarah negara dan terus mempengaruhi masa depannya. So siapa orang asli di Malaysia? So IP orang asli adalah dipanggil orang asal. Mereka terdiri daripada orang asli Semenanjung Malaysia dan orang asli Sabah. So dan Sarawak. Bersama-sama orang asal membentukkan 13.8% daripada jumlah penduduk Malaysia. So diorang adalah orang asli lah dua-dua ni, Sabah dan Sarawak dan Semenanjung. Orang-orang dari kelompok orang asli, orang ulu dan anak negeri merupakan penduduk asli Malaysia. So diorang sebenarnya orang asli Malaysia juga. So orang asli, orang ulu dan anak negara sehingga 2017, orang asal Malaysia dianggap menyumbang sekitar 13.8% penduduk negara. Mereka secara kolektif dikenali sebagai orang asal. Orang asli ialah orang asli Semenanjung Malaysia. Diorang kan ada 18 subkumpulan orang asli dalam kumpulan Negerito, Semang, Senoi dan orang asli Melayu menyumbang 0.7% daripada penduduk Semenanjung Malaysia. So di Sarawak, orang asli secara kolektif dikenali sebagai orang asli Dayak dan atau orang ulu. Mereka termasuk Iban, Bidayu, my mother-in-law, Kenyang, Kayan, Kedaya, Lun Bawang, Punan, Si Bisaya, Kelabit, Perawan, Kejaman, Ukit, Sekapan, Melanau dan Pinan. Mereka membantu kira-kira dalam berapa persen atau 70.5% daripada penduduk Sarawak seramai 7,707,600 orang. So di Sabah pula ada 39 kumpulan etnik orang asli yang berbeza, dikenali sebagai anak negeri atau anak negeri dan membantukan kira-kira 2,233,100 atau 58.6% daripada penduduk Sabah. So kumpulan utama ialah kumpulan Dusun, Murut, Paitan dan Banjau. Walaupun orang Melayu juga merupakan orang asli di Malaysia, mereka tidak dikategori sebagai orang asli kerana mereka merupakan majoriti dan dominan dari segi politik, ekonomi dan sosial. So itulah bezanya orang asli yang ni bezanya orang asli di Sabah. So who are the indigenous people of Sarawak? So siapa ialah orang Sarawak, orang asli Sarawak? So orang asli Sarawak ni secara kolektif dikenali sebagai orang asli Dayak atau orang ulu. Macam tadilah isi lah, diorang orang ada orang Iban, orang Bidayu, Kenyang, Kedayan, Lumbawang, Punan, Bisaya, Kelabit, Perawan, Kejaman, Ukit, Sekapan, Melanau, Penan. Macam gitulah. So diorang ada bermacam-macam suku di dalam di Sarawak. Diorang pun kira kan orang asli juga. So who are the indigenous people of East Malaysia? So siapa orang asli di Semenanjung? So orang asli di Semenanjung tu diorang panggil first people, native people, or bumi putra, or original people, aborigin people, or aboriginal people. In Malay, diorang panggil orang asli lah. So population, diorang forming a nation
minority in Malaysia. They are the oldest habitats of Peninsula Malaysia. So diorang adalah orang yang paling lama yang tinggal di Peninsula Malaysia, di Semenanjung. So inilah sikit lebih kurang I share with you lah tentang orang-orang Sarawak ni. Orang Sarawak, orang Sabah dan juga orang-orang asli. So mereka adalah sebenarnya orang asli juga. Okay, diorang sebenarnya adalah orang Malaysia, orang asli juga. Tapi diorang berbeza-bezalah. Diorang dikategori dengan yang lain-lain. Kalau orang asli, diorang panggil orang asal. Kalau di Semenanjung. Kalau di Sabah, Sarawak, lain. Diorang ada dusun. Kalau di Sarawak, semua dia ada panggil Dayak. Kan? So, inilah perbezaan mereka. Tapi diorang tetap sebenarnya orang asli. Diorang adalah sama juga. Sama orang asli juga. So ni information ni dapat daripada Wikipedia, daripada Wikipedia Google. So harap-haraplah siapa yang yang bacakan apa tu, siapa yang tengok this video, jangan ingat I create a video yang tak ada fact, tak ada fakta, tak ada I ambil daripada sembarangan, I petik sana petik sini. No, I ambil daripada Wikipedia. So I join dengan I ambil daripada Wikipedia, I ambil daripada Vlog, I search betul-betul research tentang orang-orang Bumi Putra ni dan juga orang-orang asal dan juga orang Borneo. So I nak tahu apa perbezaan mereka. So bila I dapat tahu, so this Vlog I want to share dengan you all tentang orang asli Peninsula, tentang orang Dayak di Sabah, Sarawak. Macam gitu, orang dusun di sini. So diorang sebenarnya pun sama juga, tapi diorang di tempat-tempat lain lah, kan? Satu di Semenanjung, satu di Sabah, Sarawak, kan? So diorang ni lain-lain. So ni sikit lebih kurang I share with you tentang orang-orang Sarawak, orang asli lah, orang asli. So I hope nanti siapa-siapa yang apa ni tengok video ni dapat info sikit lebih kurang, more or less this info to let you all know tentang what is Dayak, what is orang asli. Are they similar, are they the same? Diorang sama tapi they are in the different part of Malaysia. So I hope you all dapatlah info-info ni tentang ni semua I share with you all. So you hope you enjoy my vlog tentang ni. Next time maybe I akan share lagi more tentang kebudayaan orang maybe orang of course my husbandnya side lah, orang Borneo lah, kebanyakan semua kan orang Borneo. Just ni I just want to share, I also want to know betul ke diorang ni sama, sebab yalah kita tahu kan orang asli kan. Tapi sekarang dah modern. Of course semua dah modern kan. So I just want to share saja. But bila I baca that blog, so kasih ini satu inspirasi lah, satu idea to make this vlog to share dengan you all. So that's all for today's vlog. So nanti I will share another vlog lah. Tapi kebanyakan this time Borneo lah, Borneo, sebab my husband kan orang Borneo. So I will share more about orang Borneo lah. So tentang orang asli pun insyaAllah soon juga, sebab I will tell more lah kenapa I want to share tentang orang asli juga. I tell you why I nak share. So not now lah, later I will tell you lah. So see you on my next vlog. Bye bye.